立った。一个，多，啥子？叮叮叮叮，笑，阿杜。Banyak dah gaya kau. Aduh. Kau bukan apa-apa pun. Thank you.
Terima kasih sebab menengok video saya. Menengok video yang saya dah buat ni. Oh, saya pun nak cakap nama. Ni askar tak guna. Ni kuku. Ni Mario Monster. Mana dia adalah? Terima kasih dah tengok video. Jadi sila like, subscribe, komen, share dan komen. Bye-bye.